Kalau nak rumah aku mate ke? Aku main dulu dengan support setia pun. Nix Assassin. Apa ni? Seorang ni ogre kepala dua. Aku mate kau. Okay, aku ambil. Eh, hey, Razik aim gatal. Tak apa, biar je lah aku mate. Biar je lah. Kalah, biar je lah. Ah, ambil. Aku main support. It's gonna be legend. Wait for it. Enemy spotted. No! No! That's the call. Biar nak kontrol aku. Dik. Aku nak verify. Boleh? Oh, tak mati. Nanti terus. No! Thank you. That was nice. Okay. Ada ubat lah tu. Pakailah tengok. Oi, ganas lah ni orang. Kenapa jentuh tu? Sekejap, aku rasa nak kill dia tu. Aku boleh kill dia, stand ni. Sendik. Aku balik lah. Alamak. Oh, nak kill aku. Cuba-cuba nak kill aku. Oh, ada lagi gila macam tak suruh. Kau stun ni boleh. Kau stun ni. Dek. Nice one. Tak yang apa suruh. Kena aku kill boleh aku kill. Yo. Tak apa, mati. Ketuk ah. Tak boleh ketuk tadi tu. Sana. Oh, mati aku. Allah Allah. Ini mengga lah. My bad. Wajar ni. I gust onward. Boleh betul. Mana mak? Okey, tepi sini. Alamak, datang pula dah mamat ni. Luar. Tiga orang mat. Oh, nice one. Botol dapat kill. 12 seconds later. Mati, ada tiga orang datang sekali. Alamak. Aduh, sakitnya. Astaghfirullah. Nak langsung. Dah. Apa dia? Benda. Templar. Templar. Okay. Eh, susah lebih tak ada juga. Nice one guys. Good job. Mama, kata ya. Kaki belakang, makan. Terpanci-panci. Templar belakang. Timpah belakang guys. Boleh. Oh, ni sorang. Cun. Kan? Lagi. Kejar, jangan tak kejar. Meanwhile, in our universe. Mereka kata yang baik tu, saya pun tak tahu. Nice lah. Tak ada takut, dia dah berlaku. Bara tu. Anyway. Bara dah mati tu. Lain nak boleh dia rancu. Huh? Tu tengah. Pukul stun ni betul? Blah. Cao. Oh no. Bapa. Let me send them.
see if you can. Ya. Ah, dia akan attack aku. Adakah? Datang. 5 minutes later. Langgar kan? Bismillah. Mati, timpal mati guys. Timpal sudah mati. Tolong member. Timpal mati kalau kau nak aku. Hati. Nak kasih. Susah pula sikit ni. Smoke. Ni aku smoke. Din. Oh, bot kendo. Ni segala kita. Boleh tak Iqbal? Nice one. Eh, siapa tadi yang impel semua tu? Hello. Impel aku stand, aku stand dulu kat belakang kan. Kau impel apa? Aku tower je, ambil tower je penting. Kau mati. Tak boleh masuk pun. Ya. Cool. Nak menang kan nanti. Kita buat mesti kalah sekarang. Cok. Macam boleh tu. Tuk orang. Sini. Ya. Focus fire. Okay, my bad. Kata Chow je tu BBTP tadi tu. What the fuck? Kita punya tank. Oh ni ada vision tu. Kita punya tank kill ID dulu. Bertahan guys. Aku undi. Ini. Go. Allahu Akbar. Boleh tu. Belakang lah. Macam mati. Cantik. Oh cantik. Cantik. Belakang. Oi, dia auto attack. Next one. Poggers guys. Bawah tu dah lama hancur kan. Bang, kau tak tempat tak letak. Itu ya. Quack. Joy. Apa? Dora di bara, Joy. Apa? Kau punya tadi yang kita tak tahu. Oh, sakitnya. Ni pipi. Aku dah bebek. Jadi risau lah ini. Roger that, sir. Hey. Tolong aku guys. Just go. Nanti. Balik. Lagi. Mo.
Agak ada Roshan lah. Tu dah. Target spotted. Dia kejar, dia kejar. Dapat ini, apa ni? Kejar, kejar, kejar. Oh, tak dapat, man. Stamina dah habis tadi. Kebaku, kebaku. Ambil top, ambil top. Ada bang. Pusat-pusat. Hebat. Cantik, cantik. Push dia, push. Bawa, bawa, bawa. Tapi dia ni lah. Boleh lah, boleh lah kita stun. Vivi balik tu. Vivi balik, Vivi balik. Baby ni. Baby, tanya, tanya. Baby. Eh, boleh tak stun? Tunggu, tunggu, tunggu jap. Tunggu, tunggu jap. Belum kasih, belum kasih. Boleh stun ni, stun. Tik, cantik, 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 cantik. Tak apa, tak apa. Aku boleh, aku boleh. Aku selamat. Next one, next one, next one. Belakang kan, belakang guys. Baik, baik. Dah boleh, Allahu Akbar. Cantik, cantik bot, cantik bot. Cantik. Oh, next one, next one, next one. Ni attack aku. Oh, bagus sama. Next one. Oh, team safe. Oh, ya bila? Ni kau tu eh. GG.